잠깐 누가 시간을 좀 멈춰봐. 뭔가 그게 어긋난 걸 난 느껴. 애써 어색하게 웃어보다 이젠 그런 내가 안쓰러워. 아니야 괜찮다고 말하지만 Don't know what to do without you. 하찮은 이곳에 홀로 남아 그려본 네 기억은 blue. 사람은 변해 왜 나만 이래. 오늘처럼 예쁜 날에 어떻게 이렇게 모든 게 박차기만 해. Don't know what to do. I don't know what to do. 그냥 ni kena biar macam ni je sebab akak tak berapa suka sangat nak melukis kening. Okay, since ramai yang tanya akak berapa harga whitening emulsion daripada Elegant ni. Okay, satu tube ni harga dia RM79.90. Tapi korang tak perlu risau sebab satu tube ni memang tahan lama, okay. Macam akak memang pakai sikit-sikit. Tapi kalau macam korang jenis yang memang bekerja dekat tengah panas ke, akak highly recommended korang pakai setiap masa. Dia tak ada masalah untuk korang top up on top of makeup eh. Tengok macam akak dah pakai makeup tadi kan. Lepas tu korang nak letak lagi dekat atas makeup pun tak ada masalah. Nampak? Dia memang tidak bercapuk. Okay? So, memang sangat-sangat best. Macam hari ni akak nak keluar. Nak keluar pergi berjalan sekejap sebab akak dekat Penang sekarang ni. Nak keluar pergi makan. So, hari ni macam ada mood sikit lah nak makeup-makeup kan. So, ini saja yang akak pakai. Akak pakai semata-mata Elegant ni saja. Dan juga akak touch up menggunakan compact powder daripada MAC. Akak tak pakai apa-apa foundation. Tapi, kalau korang macam rasa macam nak pakai foundation juga tak ada masalah. Korang pakai whitening emulsion ni sebagai korang punya base makeup. Lepas tu korang letak foundation dan makeup macam biasa. Okay? Okay.